Nama saya Puan Suaranam Karupaya. Saya mengajar di SMK Sungai Tiram sejak tahun 2011. Pengalaman saya mengajar adalah 20 tahun dan saya mengajar subjek sejarah. Pada hari ini, saya telah menggunakan teknik yang melibatkan unsur magic ni adalah untuk menarik minat pelajar dalam mata pelajaran sejarah dan juga mata pelajaran hari ini. Apabila pelajar mempunyai minat, maka mereka akan fokus terus dalam pelajaran hari ini. Jadi saya berjaya mendapatkan perhatian dan minat pelajar terhadap mata pelajaran dan pelajaran hari ini. Murid-murid, hari ini cikgu bawa magic untuk anda. Suka magic? Suka. Kalau suka, cuba lihat di sini. Nampak apa di sini? Tak nampak apa-apa. Putih, kosong, bersih, betul? Jadi sekarang cikgu nak buat magic. Siapa nak cuba magic? Hanis cuba. Ke depan, Hanis. Guna sponge ini, celup dan warnakan. Jaga. Ya. Lagi sekali, boleh cuba lagi. Tak kena tu semua. Nampak apa-apa? Takkan tak nampak warna merah tu? Tapi tak ada benda lain kan? Warna je. Tak apa, terima kasih Anis. Kita cuba orang kedua pula. Magic tu keluar tak? Wujud tak magic? Cuba Aikal. Aikal takut magic ke? Tak takut lah. Pegang Aikal. Okey. Cuba warnakan. Jaga-jaga Aikal. Tak apa. Okey, perlahan. Okey, warnakan. Ya, nampak apa sekarang, murid-murid? Tepi Aikal. Nampak apa? Johor. Inilah magicnya. Jadi hari ini kita nak belajar tentang negeri Johor dan bagaimana tokoh-tokoh negeri Johor mempertahankan kedaulatan negeri Johor. Kita akan lihat sumbangan tokoh-tokoh dan apa nilai dan sifat yang boleh kita contohi. Faham, murid-murid? Faham. Baiklah. Cikgu dah agihkan kamu pada kumpulan. Jadi cikgu nak gunakan kad ini. Kad ni ada bentuk matematik. Okey. Yang matematik awak belajar bentuk kan? Ada pelbagai bentuk, contohnya bulat, bujur, segitiga dan sebagainya. Jadi di sini ada kad. Pilih satu kad seorang. Nanti cikgu akan terangkan bagaimana awak akan duduk dalam kumpulan. Satu kad saja seorang eh. Pilih satu bentuk yang anda suka. Okey, dah pilih bentuk? Okey, sekarang cikgu beri masa seminit. Okey, bentukkan kumpulan ikut bentuk masing-masing. Contohnya, cikgu akan tempatkan di sini bentuknya bintang. Siapa bintang angkat tangan? Semua yang bintang akan gerak di sini. Okey, dan di sini bentuknya hexagon. Siapa bentuk hexagon? Pilih hexagon. Sila ke sini. Dan di sini bentuknya bulat. Semua kumpulan bulat akan kumpul di sini. Dan di sini bentuknya bujur. Dan di sini bentuknya yang terakhir sekali bentuk segi tiga. Gerak dalam satu minit. Mula sekarang. Gerak ikut bentuk. Baik, semua dah ada kumpulan baru. Tengok rakan-rakan. Rakan baru awak, kumpulan baru awak suka? Suka. Okey, kita nak mulakan pelajaran hari ini. Kita akan cari maklumat berkaitan tokoh-tokoh yang akan anda pilih. Cikgu tak nak tetapkan siapa tokohnya. Jadi ketua perlu pilih dulu. Okey, jadi kita pilih ketua dulu. Bincang bersama ahli kumpulan, pilih seorang ketua. Okey, sudah? Okey, ketua sila angkat tangan. Okey, tahniah anda dilantik sebagai ketua. Jadi sekarang saya minta ketua, okey, gerak ke depan dan sila pilih sampul surat yang telah saya sediakan di sini. Okey, di situ dalam tu ada tugasan puzzle, awak perlu sediakan dan sila pilih ambil satu kad ni. Okey, satu envelope dan juga satu kad ni dan balik ke tempat masing-masing. Silakan ketua. Ketua kumpulan ni? Yes. Okey, setiap kumpulan dapat satu sampul dan satu kad. Betul? Okey, sekarang buka sampul surat itu. Sila lihat apa yang ada dalam sampul surat itu. Okey, cikgu dah awak selesaikan puzzle itu, hasilkan nama tokoh yang kita akan cari maklumat daripada bahan yang telah disediakan. Jadi, cikgu tak nak beritahu siapa tokoh itu.
Anda sekalian perlu selesaikan puzzle tu, susun dan bentukkan nama toko-toko negeri Johor yang mempertahankan kedaulatan negeri Johor. Faham semua? Boleh bergerak sekarang dalam kumpulan. Baiklah, sekarang kamu dah siap untuk susun dapat tahu toko, betul? Baiklah, sekarang Cikgu Nda, ketua, sila ke depan dan ambil bahan yang berkaitan untuk mencari maklumat dan sediakan untuk pembentangan. Silakan, ketua kumpulan. Baiklah murid-murid, tahniah kerana dapat berjaya menghasilkan bahan berkaitan toko-toko yang telah anda pilih. Sekarang tibalah masa untuk pembentangan. Saya minta kumpulan yang pertama membentang hasil kerjanya. Silakan, kumpulan Safia. Saya menggunakan pelbagai kaedah yang berdasarkan pada teori kecerdasan pelbagai. Ini adalah penting sebab pelajar mempunyai pelbagai kecerdasan. Ada yang berminat untuk bercakap, ada yang berminat untuk menulis, dan ada yang berkebolehan untuk merangka dan mendapatkan isi dan menyampaikan dalam bentuk yang pelbagai. Dan ada yang suka berlakon. Maka saya menggunakan satu kumpulan, dia menghasilkan lakonan, dan satu kumpulan dia menghasilkan PowerPoint presentation, dan satu kumpulan lagi mereka dapat hasilkan peta minda. Baiklah, murid-murid, pastikan anda catat dan rekod perkara yang penting berkaitan pembentangan rakan-rakan, ya. Okey, silakan, Jeffrey. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Kumpulan kami akan membentangkan tentang Da'i Ibrahim. Da'i Ibrahim ialah Temenggung Johor yang menggantikan Temenggung Abdul Rahman pada tahun 1825. Melalui perjanjian persahabatan, Da'i Ibrahim memerintah Johor, percayai wilayah Kesang. Sumbangannya ialah membentuk pentadbiran pusat dan memperkenalkan sistem Kang Chu. Sistem Kang Chu. Kang Chu berasal daripada perkataan Cina, bermaksud Tuan Sungai. Orang Cina diberi surat sungai untuk tinggal dan mengusahakan kawasan peladangan. Ini dikenali sebagai Kang Ka. Kang Ka diketuai oleh Kang Chu. Okey, tanya kumpulan ini. Sila duduk. Baiklah murid-murid, sekarang giliran kumpulan kedua. Seperti tadi, rekod dan catat perkara yang penting, ya. Silakan kumpulan kedua. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Kumpulan kami akan bentang tajuk Temenggung Abu Bakar. Sultan Abu Bakar, bapa pemodenan Johor. Pada tahun 1862, Sultan Abu Bakar menaiki takhta. Mendapat gelaran Maharaja Johor daripada Ratu England. Menginda ke England untuk mempelajari cara pentadbiran terbaik membangunkan Johor. Seterusnya, Balkis akan bentang. Sumbangan Sultan Abu Bakar. Sumbangan pertama beliau bagi dia membodekan pentadbiran Johor. Contohnya mengadakan mahkamah, pos dan jabatan kerja raya. Selain itu,
bagi dia menjaga kebajikan rakyat, contoh membina sekolah, hospital dan jalan raya. Selain itu, bagi dia menjamin keamanan negeri Johor dengan menubuhkan pasukan polis dan tentera. Akhir sekali, meneruskan sistem kancu. Saya serahkan kepada kawan saya, Faris. Seterusnya, ciri-ciri kepimpinan. Kebijaksanaan Sultan Abu Bakar menyebabkan British tidak dapat menggugat kemerdekaan Johor. Selain itu, baginda berwawasan memajukan Johor. Sekian, terima kasih. Baiklah murid-murid, tahniah kumpulan ini dapat membentang dengan menggunakan hasil kerjanya dalam bentuk PowerPoint dan lengkap maklumatnya. Dan di sini kita perlu jadikan iktibar beberapa nilai daripada Sultan Abu Bakar. Jadi antaranya mereka dah bentang. Jadi saya nak tanya satu soalan. Apakah antara nilai-nilai tersebut yang perlu ada pada seseorang pemimpin pada masa kini? Siapa nak cuba jawab? Okay. Cikgu pilih Amira. Ciri-ciri kepimpinan yang perlu dicontohi ialah kebijaksanaan Sultan Abu Bakar. Setuju tak semua? Sila gunakan kad trafik. Setuju semua. Tahniah. Bagi tepukan pada Amira. Tahniah Amira. Betul. Kebijaksanaan. Bila kita bijak, kita dapat merancang aktiviti. Maka kita dapat menjamin keamanan. Kita dapat majukan negeri tersebut. Jadi, seseorang pemimpin harus memiliki kebijaksanaan. Baiklah, kita teruskan dengan kumpulan yang seterusnya. Nama saya Datuk Muhammad Saleh bin Perang. Apakah jawatan Tuan di Johor? Jawatan saya ialah Ketua Jabatan Tanah. Apakah pula sumbangan Tuan kepada Johor? Sumbangan saya ialah menjaga keamanan dan juga kestabilan negeri Johor. Selain itu, saya juga melukis peta pembangunan negeri Johor seperti di Muar dan juga Segamat. Terima kasih Tuan. Baiklah murid-murid, tahniah kumpulan ini dah berjaya dapat menyampaikan hasil kerja mereka dalam cara yang berlainan daripada kumpulan lain. Tahniah kumpulan ini. Silakan duduk. Baiklah murid-murid, hari ini kita belajar tentang sumbangan tokoh-tokoh di Johor mempertahankan kedaulatan negeri Johor. Ya? Dan kita juga dapat lihat tentang nilai dan sifat yang perlu kita contohi. Jadi walaupun kita belajar banyak nilai di situ, cikgu cuma nak uji satu nilai yang boleh kita teka dan selesaikan puzzle ni. Jadi saya nak seorang cuba selesaikan puzzle ni. Siapa nak cuba? Okey, Umesh. Pilih satu nombor dahulu. Nombor tiga, cikgu. Nombor tiga. Dapat selesaikan? Cuba. Tak dapat selesaikan, cikgu. Okey, cuba satu lagi nombor. Nombor satu, cikgu. Nombor satu. Cuba selesaikan. Bijak, cikgu. Bijak. Cuba kita lihat. Adakah perkataannya bijak? Betul? Betul. Bagilah tepukan pada rakan. Okey. Baiklah. Jadi kita pegang pada nilai bijak. Jadi kalau kita bijak, maka kita dapatlah mempertahankan negara kita dan juga kita dapatlah mencapai wawasan kita. Silakan duduk, Mish. Okey, terima kasih banyak. Dan hari ini kita dah belajar dua perkara tersebut dan cikgu harap anda dapat buat nota I think seperti yang kita dah buat sebelum ni. Dan teruskan dengan latihan yang cikgu dah sediakan di sini. Cikgu akan edarkan. Pastikan anda siapkan latihan ini dan hantar pada saya pada kelas akan datang. Boleh murid-murid? Boleh. Pelajaran hari ini sangat aktif dan capai matlamatnya. Dan ada pelbagai kaedah yang telah saya gunakan dan salah satunya adalah unsur magic, di mana guru-guru baru dan guru-guru sejarah boleh mengamalkan. Kedua adalah saya menggunakan kaedah kad trafik, di mana kita mudah untuk menilai refleksi pelajar dalam PDP pada hari itu. Dengan mudah dan cepat kita dapat nilai sama ada pelajar faham ataupun tidak. Jadi saya galakkan guru-guru sejarah mengamalkan ataupun mencuba kaedah-kaedah yang telah saya gunakan dan juga teknik yang telah saya amalkan. Sekian.